Maka dakwaan yang dibuat bahawa beliau membatalkan pengecualian adalah tidak benar. Menteri Kewangan daripada DAP, Lim Guan Eng, telah membatalkan pengecualian yang telah pun diluluskan kepada Yayasan Al-Buhari. Kerajaan mengesahkan dari rekod Kementerian Kewangan bahawa YB Bagan semasa menjawat Menteri Kewangan tidak pernah membuat sebarang pembatalan kepada kelulusan percukaian sebelumnya ini dakwa diberikan kepada Yayasan Al-Bukhari. Memang kuasa pengecualian mengikut 44.6 dan kurungan bukan kuasa menteri atau perdana menteri. Ia kuasa mutlak ketua pengarah lembaga hasil dalam negeri. Tarik balik dan mohon maaf supaya perkara ini boleh diselesaikan. Kalau tidak, saya rasa saya terpaksa buat tindakan seterusnya. Saya akan berikan beliau masa sehingga hari ini. Harga attention haus takkan hilang. Perangai macam Najah hidup takkan senang.